بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال الشيخ أبو الفضائل إبراهيم بن عبد الوهاب ابن عماد الدين المعروف بالزنجاني رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدار الآمرين. كتا مصنف رحمه الله والمبني للمفعول منه ما كان حرف مضارعة منه مذموما وما قبل آخره مفتوحا نحو ينصر ويدحرج ينصر ويدحرج ويكرم ويفرح ويقاتل ويستخرج. Habis itu suka belakang tu dah. Kau baca tu, kalau tak suka kena ayat selalu. Kalau tak suka ayat selalu, kalau tak ayat selalu tak usah ayat lah. Terima kasihnya gitu ya. Kata musannaf rahimahullahu ta'ala wal mabniyu lil maf'uli minhu, jadi waw tu waw huruf atop dah. Waw tu huruf atop dah. Atop mana wey? Atop kepada al-mabaniyu lil-fa'ili. Jadi al-mabaniyu lil-fa'ili tu maktuf alai. Al-mabaniyu lil-maf'uli minuh tu maktuf. Nama dia. Lepas tu baca lagu mana? Kena tengok maktuf alai. Kalau maktub alai i'rab lagu mana, maktub pun i'rab lagu tu, maka al-mabniyu lil-fa'ili jadi mubtada. Ini sini pun dia mubtada juga. Kerana kita atop klik ke situ, kerana sana tu ia datang dengan fa'ul fasihah dengan jidah. Maka betul fa'ul fasihah kita takdir dua dah, ingat. Iza aratta an ta'rifal fa'lan mudari'ah al-mabniyah lil-fa'il wal-maf'ul dah. Jadi dua. Bila engkau nak kenal fa'il mudarat yang bina lil-fa'il, aku ayat dah. Siapa kemarin tu habis dah. Waktu bina fa'il, bina fa'il. Nampak tu dah? Bina fa'il, bina buat mari untuk merapatkan fa'il,
untuk menyebutkan fa'il dan meropokkan fa'il. Itu dia. Tak apa. Ha hok ni nak ayat pula fa'il mudhari' yang bina majhul pula ni. Bina majhul pula. Ha tu. Wal mabniyu al mabniyu mubtada. Ha tu. Al mabniyu tu mubtada. Jadi alif lam pada al mabniyu tu alif lam lil mausul lah. Soalan kata walladhi buniya. Tu soalan kata gitu pada mana makna? Pada maknanya lagi. Al mabniyu mubtada lil maf'ul lam takluk pada mabni. Lam takluk pada al mabni, lam raja maf'uli tu majrur. Min tu harfun jar muta'allaq dia mahzuf takdirnya kainan. Jadi gapo pula kainan? Hal. Irob jadi hal. Orang panggil takluk mahzuf jadi hal. Tempat takluk min tu mahzuf kat takdir kainan, kainan tu irob jadi hal. Mana sahibul hal? Hal daripada, hal daripada apa? Hal daripada al mabni. Mudah baca kata an pada al mabni minhu huda merajak kepada al mudhari'. Ma tu khabar, ma tu i'rab jadi khabar, di situ jatuh jadi khabar bagi al mabni. Khabar ni kena rafa' lah, ya kena rafa'. Ma tu rafa' ke awak kata rafa' pada mahan tempat dia. Lapak, lapak tak boleh ropok sebab dia tu ising mausun. Ising mausun kena bina. Makamah tu bina atas sukun. Lagu tu lah tempat dia yang ropok. Bila kita takdir mari atau rupa ising mausun kena kata alladhi. Jadi al-fa'lun mudari'un ladhi. Kena kata gitu lah. Maka bila ma tu ma mausulah, ma ising mausun, kadah dia tu asadah berhajat kepada silah a'id. Mana silat dia? Jumlah lepas pada ma tu. Tu silat hubungi. Bagi ma mausulah. Wa kulluha yalzamu ba'dahu silah. Lepas tu kena ada ala domirin. Domirin tu panggil a'id. Maka kena ada domir rajak klik ke ma kata. Jumlah tu lepas pada ma tu orang panggil silat a'id bagi ma. Kana kana gapo? Kana ropok isi nasab khobah. Orang panggil kanana kisah. Kedah dianya ropok isim nasab khobar. Asal isimnya mubtada dulu lah. Asal khobar dia, asal ni mubtada khobar. Tapi bila kanah masuk ropok isim nasab khobar. Harfu tu isim kanah ropok. Ropok isim kanah. Bila isim kanah ropok. Erok jadi apa? Jadi isim kanah. Maka harfu tu jadi mudah. Al-mudara'ati mudah. Mudah fi'ilai. Iktibar 28 tu pula. Idopat gapo lepas dah dulu. Tu. Minhu tepat takluk min tu mahzuf pula wey. Takdir kainan pula dah. Jadi gapo pula kainan? Han. Han daripada gapo? Daripada harfu tu. Han daripada lapa harfun mudara. Tiga orang ni tebah dah. Tahun takdir dah mula-mula. Tu. Dah. Minhu hu rajak klik kepada ma tu lah. A'id duduk situ. Tu a'id. A'id rajak klik kepada ma tu minhu tu. Jumlah kana. Mana khobat kana? Madmuman tur nasab. Jadi khobat bagi kana. Harfu isim bagi kana. Madmuman khobat dia. Jumlah isim serta khobat tu silat a'id bagi ma. Maka jumlah silat a'id ni orang panggil jumlah yang tidak ada mahal bagi i'rab dia. Tak kena ada i'rab pada jumlah ni. Buat jadi silat a'id bagi ma sudah. Cuk rekan situ. Tak kena ada i'rab jadi han ke, jadi sifat ke, jadi gapo ke tak jumlah ni. Jumlah silat a'id ni la mahalla lahu la mahalla laha min al-i'rab. Habis itu bertemu man qabaliya. Habislah. Habis ke? Tak habis lagi. Wa ma wa tu huruf ataf. Atau mana wey? Atau pada harfu. Oh blok dah. Atau pada harfu. Bukan atau pada ma lagi. Atau pada harfu. Payah tiga pun ma tu. Ma jadi isim kanah blok dah. Iktibar atau.
Jadi isim kana. Yang munggu harfu isim kana bila atok kepada harfu. Jadi isim kana ikut lemah tu. Lemah tu tu agapo dia. Ma tu bila atop kepada isim kana kena ropok jugalah dah. Harfu ropok bila ya atop pada isim kana yang kena ropok jugalah. Kalau gitu ma ropoklah. Jo ropok supaya tak ni. Di sini ropok dari isim kana. Mana alamatnya? Oh tak ada alamat lah. Yang munggu ropok pada mahal. Okey lagi. Apa tak ropok pula dah? Sebab apa tak ropok di labah? Kerana ma tu ma mausulah. Ma isim mausul pula situ. Masya Allah. Banyak karo. Maka bila ma isim mausul, supaya mana alladhi? Alladhi. Tapi mausul alladhi itu kena kepada walharful ladhi. Tengok tu pula dah. Lepas tu alharfu tu baca ropok lagi tu isim kanan lah tu. Walharful ladhi. Itu dah. Maka belah yang dikapa? Kau belah tu zorah. Zorah makan ke? Zorah makan. Kau belah tu? Kau belah tu zorah. Bila zorah tu, ya nasak. Ya nasak. Kita ngaji dalam tajmiyah. Zorah makan. Maka mana tempat takluk bagi kau belah? Muta'alak atau tempat sakut dia tu mahzufun. Takdirnya sabata. Sabata wastaqarra. Qablah. Qablah takluk pada sabata yang mahzuf. Yang ni kecek mudah-mudah. Muta'alak qablah tu mahzuf. Bahawa muta'alak qablah tu lah silat a'id bagi ma. Ma isi mausul saat ni. Walharful ladhi sabata qablah akhirihi. Qablah mudhaf akhiri mudhaf fi ilahi. Akhiri mudhaf hidamah tu mudhaf fi ilahi. Tu kira lagi tu. Kira lagi tu. Lepas tu hidamah rojok klip mana? Hidamah rojok klip kepada makanan tu. Apa kan dengan rojok situ? Rojok kepada ma jadi a'id klip kepada ma iktibar atop. Sebab ma qablah ni ya atop kepada harfu. Bila atap kepada harfu, jumlahkan nama tu. Jadi sila air bagi ma tu, ma mula-mula. Bila disila air bagi ma, ia kena ada a'id rojok klik kepada ma. Hak mula-mula tu. Mana a'id dia? Akhirihi. Hidomet rojok klik kepada ma kana. Tu dia. Dah. Faham apa tu hanya dia apa? Khobah kana lah wey. Aktiba atas ha. Makanan lah wey. Situ nampak lagi rupa dia. Kalau nampak lah tu. Tu orang panggil Tok Nahu yang tolong tebahwi ibarat. Tak erti ibarat lagu tu. Mahfum dia tu. Kadang-kadang terlari pula. Dia caruk. Lepas tu kau main kira makna dia. Ini erok pergi belah-belah. Padahal kalau kira semuanya kena erok pergi sekali dengan makna. Pasal nak wisau makna dah. Nak wisau erok kena so makna. Ni kita erok demo duk turut. Saya pasal kita ni tebah wisiyak tu ya. Padahal dia baca semuanya kena baca pergi sekali dengan erok pergi sekali dengan makna. Pasal nak tok erok pergi kena semakan dengan makna yang kena ni. Ni kita tak kena makna lagi. Itu erok sama tau. Nak soft dog tau. Oh dulu tengok semula. Dia nak pergi sekali. Pergi sekali. Lepas tu erok, demo erok we dulu tu demo. Soalan kata demo buat jalan, buka jalan ya. Pada hapi dia baca, dia kena pergi sekali dengan erok. Untuk nak pasal makna tu, dia kena tok erok. Nak tok erok tu kena pasal makna. Tu dia. Habis itu kok mana? Wal mabniyu lin maf'uli dan bermula fi'i yang dibuat akan dia akan fi'i tu wal mabniyu wal fa'lu al mabniyu wal fa'lu alladhi buniya. Tu asal macam lagi tu. Dan bermula fi'i yang dibina akan dia akan fi'i tu dan dibuat akan dia akan fi'i tu. Fi'i hok dibuat akan dia, dibuat, dibangun, dibentukkan dia lil maf'uli. Dibuat mabni dengan makna dibuat.
fa'e yang dibuat akan dia akan fa'e tu fa'e sing ที่ ได้ ถูก ประกอบ ขึ้น มา tu buat waktu apa lil maf'uli dibuat untuk maf'ul untuk merafa' akan maf'ul lil maf'uli li raf'il maf'uli maklumlah tu fa'e yang dibuat mari untuk merafa' akan maf'ul asa maf'ul nasab kan tapi tetap kalau hazaf fa'e maf'ul yang mari ganti fa'e bila maf'ul mari ganti fa'e maf'ul kena rafa' ganti maka bila maf'ul rafa' ganti betul fa'e pun kena tukar rupa yang yang supa dululah ha tu daraba zaidun amran asalnya telah pukul oleh Zaid akan amar zaidun rompok jadi fa'il amran nasab jadi maf'ul lepas tu sebab zaidun rompok amran nasab tu lah kita kata daraba hawa rupa daraba gitu nak samuk zaidun nak samuk amran tapi bila kita buat fa'il tu baik zaidun kita buat amran mari rompok ganti kita nak kata daraba amrun tak leh lah pasal kalau kata baik dulu kata baik lagu dulu semabuh pula dia mahu tahu amrun juga fa'il apa ada padahal amrun tu jadi maf'ul pada azah nampak gambar turut tu dah lalu tu kena buat semula daraba tu buat lagu mana nak samuk lafaz amrun ni duriba macam lah tu buat lagu tu untuk samuk nak wirapok amrun tu lagu tu hak tu misah tu PM Adi tu hak ni mudarat ni buat lagu mana mudarat samuk fa'ilnya buat dah marah lepas tu baca patah depan apa malaikat huruf yang PA yang pesing 4 huruf PA yang pesing 4 huruf baca domo depan baca domo depan huruf belum okey kasrah selama-lama tu dengan jidah marai ingat-ingat tak ingat sudah kita tahu tu hak tu bina fa'il hak ni bina maf'ul pula wey bermula PA yang dibuat akan dia akan PA dibuat untuk merapok akan maf'ul merapok akan maf'ul maf'ulun bih lah maf'uli maf'uli bih dia kecek maf'ul tu kena ke maf'ulun bih kerana maf'ul lah ni tak masuk dah naik fa'il tak jadi naik fa'il tu maf'ul lah ya maf'ulun bih ya mari duk ropok ganti fa'il ya. Tu maka kata bermula fa'il yang dibuat akan untuk merapokkan maf'ul tu ko dulu han keadaan al-mabni han keadaan fa'il yang dibuat untuk maf'ul tu kainan minhu minal mudhari' adalah ia fa'il tu daripada fa'il mudhari' hak marai dulu hak lepas mari dah berapa minggu tu hak tu fa'il madi tu ia kecek sekali-kali tu ia PMAD bina maklum PMAD bina majhul lepas dah lepas tu PM mudarat bina maklum lepas dah lepas tu kau kecek PM mudarat bina majhul pula ni bermula PM yang dibuat akan dia untuk merapuk akan maf'ul lebih hal keadaan PM tu minhu minal mudarat daripada PM mudarat pula tu jadi orang tanya yadribu marai yang suruh tu bina lil fa'il ke bina lil maf'ul yang suruh marai bina lil apa bina lil fa'il yastaghfiru lil fa'il jelas belaka marai yukrimu lil fa'il yuqatilu lil fa'il hak kita buat marai tu hak lil fa'il belaka ada fa'il belaka tu lepas tu hak tu juga kita nak buat lagu mana nak hazaf fa'il tu hak tu iyalah makana harfun mudara'ati minhu iyalah barang yani al-fa'lun ladhi al-fa'lun mudari'un ladhi kait dengan mudara' lalu mana dalil harfun mudara'ah tu dalil kata ma tu kena kepada fa'il mudara' al-fa'lul mudari'ul ladhi tu
Kalau kita pergi temu lah kita, syarah-syarah je takde lagu tu, cek dah tu. Kata ma tu, musanna ya nak jadi ma iseng mau, mausud. Tu pun kalau kita nak kata ma tu, kena ke mana kira mausud fa'besar. Fa'lun. Haa, apa nak kata? Fa'lun mudari'un. Haa, tu boleh juga. Boleh juga. Haa, tak ada puan lah juga tu tu. Fa'e mudari' hak bina untuk mafunya, pasing mana? Ma ialah barang, ialah fi'il mudhari' yang kana harfun mudhara'ati minhu, yang adalah huruf mudhara'ah. Huruf mudhara'ah, gamal lalu dia sebut huruf mudhara'ah ke? Ana itu tu lah. Ana itu tu hamzah ya nun tal. Adalah huruf mudhara'ah. Huruf yang dinamakan dengan mudara'ah. Oh ya, ingat lagi tu. Idafah harfu kepada mu'an mudara'ah. Idafah apa? Idafah musamma kepada kepada apa? Kalau ngaji 10 kali pun tulis 10 kali tu dah. Kalau ngaji 100 kali pun tulis 100 kali tu dah. Kalau ngaji 1000 kali pun tulis 1000 kali tu dah. Kalau ngaji 1000 kali pun tulis 1000 kali tu dah. Babila nak ingat. Bila nak ingat. Yang ajar wey, ajar tak ingat, ajar segera sokmo tak leh. Tu dia. Kita ngapa-ngapa-ngapa tok leh kepala, lepas tu segera kirim ke Tuhan. Ya Allah, aku kirimkan ilmu aku, aku ngapa ni kepadamu, ya Allah. Kirim lah, kirim. Ngapa lu, lepas tu tak kirim. Maka aku kirim lah, biar aku nak tu, hatta klik marilah. Haa, tu nak lagu tu. Aku kirim, ya Allah, kirim tak dulu. Ni tak nak barang kirim mula, apa nak kirim pun kosong. Tu lah kitab, nak kirim lah kitab. Ya Allah, aku kirim lah kitab ni. Haa, tu pemuja tu hai, tak kata mungkin kira anak-anak lagi. Gigi kira anak-anak. Tak tahu kira tikuh pun apa. Jadi kira itu kena ngapar utara lah. Siapa masuk, ya Allah, aku nak lah, ya Allah, otak mari. Jom mari, jom mari, jom mari. Kadang-kadang kita tak kena lagu tu. Sebab tak kena lagu, dia tak atas klik. Dia tak atas klik dengar, kata saja kita kira-kira tak atas mari. Sebab kita tak kena dengan dia. Haa, tu. Kalau kena dengan dia, walaupun dia taklik, taklik, tas, tas, ya. Nak. Nak pak mari, nak pak mari. Sebab tu kita nak, ah. Haa, tu dia. Kali lagi. Adalah huruf mudara'ah, huruf yang dinamo akan dia dengan mudara'ah. Mudara'ah tu nama dia tu. Mudara'ah tu. Mudara'ah yang bernama syabahah. Tu huruf mudara'ah tu adalah huruf mudara'ah minhu. Tu dia kata harfun mudara'ah, adalah salah satu daripada huruf mudara'ah. Tu dia kena katakan sini harfun mudara'ati, harfun min hurufin mudara'ati. Itu adalah PA yang adalah satu huruf daripada segala huruf-huruf mudara'ah yang empat tu. Satu huruf mudara'ah tu, kau dulu, minhu, han, keadaan huruf mudara'ah tu, kainan minhu, min ma. PA yang adalah huruf mudara'ah daripadanya, daripada ma, daripada PA tu. Fa'il mudhari' yang adalah huruf mudhari'ah daripada dia tu madmuman qobama. Qobakana didhammah akan dia. Harfan madmuman ialah huruf yang didhammah akan dia akan huruf tu. Baca dhamma. Huruf mudhari'ah dia baca dhamma. Kecek mudah-mudah tu dhamma awal.
Habis tu tuan mata jumia kata wa in kanal fa'lu mudari'an dhamma awwaluhu. Ha, dhamma awal. Dhamma awal. Kalau itu huruf-huruf mudara, dhamma awal tu kena dah, kena ke huruf mudara tu dah huruf awal ya. Dhamma awal. Kalau itu adalah huruf mudara daripada dia tu madmu man di dhamma akan dia. Macam dhamma. Macam dhamma. Tu asalnya yadribu kena buat lagu mana yud asalnya yad kena yud yang suruh kena yung kena yung lah dah betul dah marah yastaghfiru yus yus yuqatilu hak tu yu dah hak tu tinih tinih mari ubah di belakang okay ni habis tu yo kena betul ingat tak marah. Ada nampak lagi tu insyaAllah dah. Siaplah segok pula suara ni kacang ni kacang apa ni tu dia tu. Suara ni tak boleh buat marah ni marah kita jadi ngajar penuh pun dia terik belakang tu dia terik belakang lagi tu ya kadang-kadang ya dia segok sikit terik ni tak terik ke marah terik. Terik lah. Sapinah aja tu dua je. Pinah. Lepas tu kan gomol lepas pada isya tu pula. Lepas pada mihak pula. Aku dua pula. Cerita. Dia terik lagi tu ya. Dia surat tu ni. Fahlah Anasang. Tak serik-serik. Jangan terik sangat. Saya kata. Baca sikit-sikit tadi, tengah je, so, dan sana. Ya tak? Ya tak, Zain? Semakar dengan Abdul Rahman. Yang terik sangat lah, baca sikit-sikit je. Itu dia. Ya, no, baca banyak, takut mati dulu tak ada Nabi. Itu dia mati dulu, tapi tu baca takut banyak, takut mati dulu. Dia mati dulu, tak ada ngaji lah. Tak ada? Kata tak sang? Kita pun lagu tu orang ngajar takut mati dulu tak ada nak ngajar. Orang ngaji pun takut mati dulu tak ada nak ngaji. Tu betul. Ngaji kuat. Takut mati dulu tak ada nak ngaji. Takut caping dulu. Ikutlah caping yang rupa mana pun tak ada nak ngaji. Kau tu nak beli ngaji, ngaji lah. Allah. Kalau kita ngaji sungguh lah. Lepas tu kita hidup sampai umur 60, 70. Kita akan lalu banyak pengalaman, banyak kawal kerja ni. Apa semua pahit, hidup mani, pahit, kelak masa cukup. Bila kita hidup sampai ke hujung umur, kita akan mendapati bahawasanya masa yang paling manis sekali setiap umur hidup aku ialah masa ngaji tu. Bukan masa kerja. Bukan masa kaya. Tak boleh. Bukan masa muda. Pasal masa muda lah mani dah ikut nak buat dah tekan budak-budak kita lah. Oh duk main lah. Sedap. Tak ada menggantung hukum jadi mukallaf lagi. Tak ada menggantung hukum syarak di atas kita. Ikut nak buat gapo. Pelagoh ye. Mari tanya dah. Duk main ya. Rasa sedap juga dah. Tapi dia ni. Kita rasa sedap lah ni. Tapi kita akan rasa kata. Sebenarnya masa yang paling manis sekali masa ni. Habis itu. Lepas tu lagu mana? Kena isi masa tu sungguh. Barulah kita tak sesat. Kaji bersungguh. Lepas tu kalau berjaya tak berjaya tu suruh tu eh. Saya ingat sekuat-kuatnya aku tak sesat dah sebab aku ngaji sungguh dah. Boleh tak leh tu? Lepas tu suruh dia. Pak tak usiknya mari dia susah belakang Allah. Kalau pun ngaji sungguh sikit lagi kat Allah mari dia susah. Pak tu tak usik. Ngaji berapa 29 umur. Ngaji siapa 29-30 sup dah tu orang panggil pagar kita. Kita tak pagar situ. Rapat pagar tu, kerup-kerup jalan tu.
Gi siapa situ pak? Hasil tak hasil banyak mana pun, serah Tuhan lah tu. Kalau hasil banyak, ha, nak pergi lagi, pergi lagi. Kalau waso bobo tak lagi mana dah ni waso. Waso siapa masa dah ni, nak bining dah ni. Puas hati dah. Puas hati dah. Nak buti pun buti dengan puas hati. Pasal ngaji sungguh dah. Ni sungguh dah. Tak ada kutip sesalip belakang mari dah. Ni kata bining dah pun aduh lagi. Banyak. Ni, kalau bini-bini lepas dah datang ni. Aduh. Bagi nak buat kan lagi tak? Aduh. Kalau yon bila boleh tak say lagi masa kan. Mula-mula tu gajak eh. Mula-mula bini bulan sebulan dua. Mula-mula. Oh. Kalau aku taubat ni aku bini lama. Oh. Dia taubat ni bini lama. Tengok musik gitu. Lepas bulan yang kedua, yang ketiga lagi. Mula nak kriak lah kau muka sore-sore. Dia nampak keruk-keruk-keruk orang belakang. Tak nak berseri-seri ni. Mula-mula berseri-seri. Wajah berseri-seri. Lama-lama berngeri-ngeri. Tu lagu tu berlaku. Sebelum sampai itu kan je sungguh dulu. Sup lah kepada nahu pun kan je sungguh dah. Sorah pun sungguh dah. Boleh tak boleh tak tahulah. Serah dia ya Allah. Ya aku serah lah tu. Aku sungguh je sungguh. Sorah pun kan je sungguh. Nahu pun kan je sungguh. Kan je sungguh berlaku dah. Puah hati berlaku. Ada kecap berlaku. Habis situ. Tu barulah sedap. Sedap sikit. Ni nak nikah dah. Ni nak berhenti dah. Orang ni tak puas hati. Berhenti adalah tak puas hati. Tak jadi. Ya. Tak sudah. Masa tak kenyir lagi. Masa tak sudah lagi. Tu dah. Habis itu. Maka kata dia. Pe mudarat yang adalah huruf mudara'ah daripada dia tu di dhamma. Huruf mula-mula tu dhamma. Wa ma qabla akhirihi. Wow tu atau pada mana tadi? Harfu. Jadi wal harfu alladhi thabata qabla akhirihi. Tak ada lagi tu. Baca harfu isim kanalah. Dan adalah huruf yang sabit ia ma ia huruf tu. Huruf yang sabit ia yang ada ia huruf tu. Ada di mana? Qabla akhirihi. Huruf yang ada sebelum daripada akhirnya. Akhir bagi makana. Akhir bagi fi'il mudhari'. Huruf mula-mula baca dhamma. Huruf yang ada sebelum pada akhirnya tu. Maftuhan. Harfan maftuhan. Ialah huruf yang dibaca patah akan dia. Awak ni kek dah mati lalu dah. Kek dah mati lalu dah. Kod tai tu lah. Kod tai tu lah selalu. Huruf mula-mula baca dhamma. Huruf belum pada akhir baca patah. Dhamma awaluhu wa putihama qabla akhirihi. Dalam mata yang ada. Tu PM1 paling mudarat. Wa in kana al-fa'l madiyan thumma awwaluhu kasir wa kusira ma qabla akhiri wa in kana mudari'an thumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhiri. Ya kata cuba tu maftuhan apa tu dah tu bina apa panggil bina lil maf'ul ataupun bina lil majhul supaya kedak dengan bina maklum supaya tak mak tak supaya maklum dengan majhul serupa tak? Tak serupa. Orang tahu dengan orang jahil serupa tak? Tak serupa. Tak serupa. Nahwu yunsaru wa yudahraju wa yukramu wa yubarra'u. Tu dia. Misal dah lah. Nak misal. Lagi ketik lagi tu misal lah. Nahwu nu misal jadi khabar muktadah mahzuh kan eh? Jalan tak? Erat jadi apa? Khabar bagi muktadah mah. Khabarul li mahzuh. Pintak dia lah ke mana weh. Itu lontak dia tak kan?
Ya, panah-panah tak boleh sore. Tu. Ha, tak boleh sore. Tu juga. InsyaAllah. Ha, lagu mana? Ha. Tu dia. Ah, minta tolong, minta tolong. Pakai-pakai kerja lah. Pakai kerja sikit. Tu. Nak bagi kita kerja seorang. Deng, deng. Kenapa deng? Misal uzalika dengan hok tu mancai. Misal uzalika tu mancai. Nenon. Tak ada. Misal uzalika hok tu cerak. Lepas tu bunyi papa-papa tu di talika tu. Ha, kali lagi. Oh, mana dia ye kia mana dulu-dulu deh. Eh, mikir dulu deh. Tak apa dah. Ya panah kiah tak apa. Wa misal dah bakal turut ding dah. Turut ding. Buat demo semua hari ni turut ding tu. Misal zalika zalika al-fa'li. Fa'li ke apa? Al-mudari'i. Baik. Fa'i mudari'i. Nak misal fa'i mudari'i. Fa'i mudari'i mana nak misal ni? Al-mabni'i. Fa'i mudari'i yang dibina dan dibuatkan dia. Lin maf'ul. Nah, tu. Misal bagi fa'i mudari' yang dibina untuk maf'ul. Ah, tu dia. Tu. Tu dia. Tu kena kira lagu tu. Ngaji ponok nak kira lagu tu. Ngaji ponok nak kira lagu tu. Hak duk klik luar negeri mari duk kena buang ke bottom tu. Tu. Ha, tu dia panggil. Ke bottom tu tak lagi tu ki tu. Ki tak halusi tu. Orang ngaji luar habis doktor dah pun. Dia temu dengan Tok Akhir Ponok. Atau temu dengan Barang Tolong ni lah. Duk kita lagi. Soalan kata, naling tak naling, naling tak naling. Wasok, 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 wasok. Siap, siap, siap. Ah, awak tu buat kitab tu, kitab ni tu. Misalnya tanya sikit. Eh, kalau tu sikit. Eh, situ baca lagu mana? Haa, tu. Tu. Gena-gena rasa, rasa tak ada sedap rasa situ tu. Situ tu rasa jadi tak itu sikit tu. Siap, siap, siap. Naling, naling. Padahal kita tak tahu ke kita misalnya. Tapi terawak tonyo tengok tak percaya. Terawak. Bukan nak cari balah ni. Nak cari. Nak pelagor kelebihan mengaji. Nak pelagor kelebihan pengajian. Tempat mana kau yang ada kelebihan. Yang khusus. Kelebihan ada berlaku tempat mengaji tu. Tapi khusus lagi tu tempat mana. Kita nak tahu juga. Dia kena buat bandingin lagu tu. Saya ni lalu berlaku ada semua pusat pengajian. Sekolah, jami'ah, mahawithialai, hak siye, tak siye ni. Jami'ah luar negara, di Yaman pun dia mau kata. Ponok ni. Lepas tu kita boleh berani belakang tak tu. Kecap belakang nak pergi kedai tu. Lepas tu boleh rasa lah kata, kedai mana hak sedap. Tu. Tak apa. Tapi kedai lain pun yang sedap-sedap belakang. Ha, sedap belakang. Tapi hok masuk jadi rasa kita puas hati sekali dah. Dengan cara masuk dianya, dengan gaponya. Kalau basuh gapon, cuci molek. Kita rasa licin molek, puas hati makan. Ha, tak ada buat capung-capung gitu dah. Sedap tu sedap, lena pun. Tapi jadi rasa hok ni puas hati, tak ada capung mana. Ha, buat basuh, oh, hirih pun jadi molek. Jiru molek sirat. Aduh, comel. Kita kata. Tu sedap makan, hok sedap makan tu. Nok tu ya. Ngaji-ngaji belakolah. Kena pergi ngaji belako. Kita pun kena lalu belako juga. Tempat pengajian tu. Tapi akhirnya kita boleh rasa sendirilah. Boleh rasalah. Ponok ni sungguh tidak kalau ngaji getik usul pun di ponok. Maksud ulama sungguh tidak.
Di mana? Padahal ada musim pun ngaji dengan Syekh. Ngaji. Kita usul Syekh Jaman dah baca Syekh Rasawi Koridoh tu. Duk ngaji. Tapi kita wasa, eh kalau aku tak lalu pun aku tak kerti. Dia dah kata tak kerti. Dan semata-mata kalau guna masa 4 tahun pun tak kerti. Cahaya yang wajib pada adat. Lain masa 4 tahun dia tak akan alim. Yang itu ya. Kalau pergi luar negeri, pergi luar negeri. Kalau dia mahu tumpu ngaji kitab sahaja pun, tak usah ngaji mahawitialai, tak usah ngaji azhar, jami'ah misalnya di Mesir. Tumpu kitab orang tu, bagi petai kitab, ratu-ratu kitab dengan syekh. Dalam masa 4 tahun, tu pun dia mahu tak akan alim. Apatah lagi dia mungkin belik ke jami'ah, duk maji tekan, duk tekan, cek rekan lalu. Tu. Lepas tu biar-biar kata, ha, biar-biar sosok tu lagi, kau nanti, wunai, lemah, mati. Haa, tu nak kata kena. Nak kata kena sih. Bukan nak kata kau kena lemah tu, nak kaya kata masa kita tu penuh dengan nak jalan ya. Penuh jalan ya. Tu kau nanti. Gila kau dah tu, kita pun. Tapi tak pergi cong-cong lah, nak dekat-dekat nak klik tu saya pergi. Jalan. So yo pergi dulu sup pergi sapa pak tu nak pergi jalan dulu piramid. Tu. Lepas tu tak ada pergi mana-mana. Ngaji, ngaji, ngaji. Malik kezek roku buku makong-makong kau satu. Dalam kahirah. Makong pergi kita kutip zarah semua. Oh, tu makong para ulama-ulama usah-usah Syekh Imam Bajuri, Imam Syurqawi, Imam Ramli. Syekh Ramli Kabir, Ramli Sawzi, Syekh Abdul Wahab, Syekh Ibn Ishan Al-Ansari, Mari Ibn Atta'illah, Ibn Syafiq Zayuti. Mari semua ni, semua keliling Kairo tu, semua-semua. Tu. Kutip-kutip-kutip kan. Lepas tu pak jalan tak ada gimana ni. Dekat nak klik ni. Dekat nak klik. Kena pergi juga, weh, bukit terus sinap, weh. Pergi. Mana juga, weh, situ sini, weh. Pergi. Itu je, pengalaman itu kau dah tu. Ada buat ni dok jalan straight. Pok kakak pun jauh-jauh buat kecekan buat jalan tu. Letih semua. Ah. Kok tak ada nasabah lagi. Ya pasti tak aruh. Aloh, tak letih pokal. Kita ngepek semata. Ngajar-ngajar kata, ngajar-ngajar kata. Teruk. Ya borang kata bahagi. Tino yate pun gila. Satu syamrong tu ya ada sekolah ya. Tino yate dia lah. Gi sekali. Gi sekali. Lepas tu dalam stay kereta tu Tino buat dah. Yate buat dah. Buat lagi mana? Tino duduk depan. Yate duduk belakang. Ha hingga dah. Hingga dah. Masalahnya tengah-tengah duduk jalan tu yate tu baik tak aruh nama. Oh. Pak tu dah kita lepong. Kita tak ada buat gapo, kenapa tu ayak botol resak kata. Ayak botol resak, ayak kata, oh ayak we tahu takut ada masalah capeng gapo boleh tahu. Ha. Pak Tino ni tak lima juga. Kadang-kadang pergi berlaku gapo-gapo. Tak usah lah. Oh. Ha, sedap kata boleh sebab biasa pergi dah. Ni kalau tak biasa pergi tu, orang kanji Mesir kata, sedap kecek dia tak biasa pergi. Haa, betul pula dah. Ha, tapi Amor biasa pergi. Amor ngaji, sebab Amor hobi dah Mesir. Bukan duduk pergi celup-celup dah. Haa, ha, sedap kacak juga kita. Tapi lagu tu weh. Ngaji bersungguh weh, dia ponok ni. Sungguh tidak, nak bayar. Saya ni Allah Ta'ala nak angkat sikit sebanyak pengki ilmu ponok yang ni. Learning eh. So Allah kata ada boleh buat kecek sikit dalam masyarakat dia. Bukan sebab ngaji Mesir. Dan bukan sebab ngaji sekolah. Tapi benda tu yang diwasilah kita belakang. Tak boleh lupa tu. Ia panggil tangguh-tangguh belakang dah. Tapi sebenarnya sungguhnya Allah Ta'ala angkat darajat kita semua tu dengan ilmu. Ilmu. Dengan ilmu dengan cara umum dan ilmu ponok dengan cara khusus. Macam mana?
Nanti dia. Nanti dia. Tu kali lagi kok mana eh? Ha nahwu mak dengar ayat dah ni. Nahwu kaulika. Baca lagu mana? Yumsaru dhamma awal patah belum akhir dah. Yumsaru apa makna yumsaru? Ni. Yeah. Apa makna yumsaru? Eh? Cuba. Bi kita buat. Tak boleh buat. Yang suru Zaidun Khalidah. Cuba hadah Pak Nen. Lagi nak beri tanya tak jam? Yudah Riju Zaidun Al-Hajar. Yukrimu Zaidun الشيخ ni bina maklum ada pakai belakang ni bagi kita nak hazam pakai tu yufarrihu Zaidun. وَيُقَاتِلُ وَيُقَاتِلُ الْمُسْلِمُونَ الكفار lagi ويستخرجوا Muhammadun al-mala insyaallah lah. Semua ni ada fa'il aku dinamakan mabni yulil fa'il. Dibuat untuk sebut dan merokokkan fa'il. Ni fa'il, ni fa'il, ni mabu. Yes.
Kalau kita perhati, kita nampaklah kata semua PA ni PA yang muta'addi berlaku. Ada maf'ulun bih berlaku. Sebab apa? Sebab ia nak bina majhul boleh. Kalau PA lazim, tak boleh bina maklum. Oh, tak boleh bina maf'ul. Kerana maf'ul yang tak ada. Faham tak? Tu apa yang tak ada? Ni apa yang ada? Yang suru Zaidun Khalidan menolonglah oleh Zaid akan Khalid. Zaid tolong Khalid. Yudahriju Zaidul Al-Hajara mengguling, memusinglah oleh Zaid akan batu. Yukrimu Zaidun Al-Shaykha memulia oleh Zaid akan guru. Yufarrihu Zaidun akhahu menggembira oleh Zaid akan saudaranya. Menyuka hati, menyuka dan menggembiralah oleh Zaid akan saudaranya. Zaid bi saudara dia tu, Zaid buat bi saudara dia tu suka hati. Yufarrih yuqatilun muslimuna al-kuffara membunuh dan peranglah oleh orang Islam, segala orang Islam akan segala orang kafir al-kuffara. Boleh buat tak? Boleh. Yastakhriju Muhammadun al-mala mengeluar oleh Muhammad akan harta. Soalannya, semua ni sebut pa'e. Sebut pa'e. Ada pa'e. Tapi satu masa kita tak boleh sebut pa'e. Kita tak boleh royak kata piyo hapua. Maka dihazarkan pa'e. Bila hazar pa'e, tamneng jadi luat. Tak boleh putus sini, ia kena umdah. PA-PA ia kena ada dari satu kalam. Tak ada umga tu, tak jadi kalam. Maka bila putus, buat lagu mana? Demon ni main gati. Main gati sini. Lepas tu kena buat gati lah. Kena ropok gati lah. Kita nak katakan di sini. Dulu yang suru Zaidun Khalidan tolonglah oleh Zaid akan Khalid. Dulu. Lepas tu kita tak seroyak kata Zaid tolong. Kita nak royak kata ditolong akan Khalid gitu ya. Ada orang tolong Khalid. Biar ada. Tahu tak tahu tak royak. Royak kata ditolong akan Khalid. Maka lapak Khalid tu kena baca kena. Kalau dulu, ha, tanya sama. Ha, tu. Arman boleh buat tak, Arman? Ha? Buat lagu mana situ? Ha, ni ni, ha. Demon nak buat mana? Kalau apa ni, demon nak buat mana? Tawkap. Tawkap ke apa? Yung soru Yung soru Khalidun. Masya Allah, zadakallahu iman. Ditolong, dibantu akan Khalid. Ditolong akan Khalid. Mana fa'il? Hazah fa'il sekarang. Khalid ni jadi apa? Naibul fa'il ataupun mampu hok ropok lah ni. Dulu mampu dia. Tapi lah ni ropok dah ganti fa'il. Bila jadi ropok ganti fa'il, fa'il mudarat dulu hok bina maklum atau bina fa'il, kena tukar rupa.
Kau klik kat dah kita ngaji ni. Mana? Wal mabniyu lil maf'ul minhu ma kana harfun mudara'ati minhu madmuman wa ma qabla akhirihi minhu maftuhan. Domo awak patut nak akhir. Ditolong akan kolek. Siapa tolong? Tahu. Tersor. Tak nak bayar ni dah. Yung soru khalidun. Habis tu lelaki tak. Tak ada orang nak ipad. Maka tangguh nak ipad dah memustatih. Ditolong akan dia. Akan seorang. Yudahri Yuzaidul Al-Hajaro. Diguling, dipusing oleh Zaid. Memusinglah oleh Zaid akan batu Zaid pulih batu. Duk galak. Itu Yudahri Yuzaidul Al-Hajaro. Kita tahu kata Zaid buat. Tiba-tiba kita dah azah. Kita tak seriak kata siapa mengguling, menggalak batu. Kita nak kata dinosaur. Haukap Pak Ding. Pak Ding ni dekat rumah dah pagi. Kita ambil satu. Beming cara macam dia. Beming cara Beming jahit. Memang ni cara tiga orang ni. Nanti temu. Beris sangat. Hari ni tak boleh tolak ke barang dah hari ni. Kena dia marah. Ding. Kena? Yudah roju al hajaru. Yudah roju al hajaru. Apa arti dia? Di dipusingkan akan batu itu. Siapa dia mesti tak tahu lah. Digalak, digulingkan batu. Al-Hajaru jadi apa? Naik fa'il. Dulu jadi mako, tapi lah ni main ropok ganti fa'il. Mako Yudah wajib kena bina untuk mako ni. Mako ni kena buat untuk dia. Doma awak atau belum ada Yudah roj Hajar. Buat gitu. Tengok. Yukrimu Zaidun Asyikha. Mulia, memulia akrama. Yukrimu ikram. Mempermulia, memuliakanlah oleh Zaid akan guru dia. Ikram Syekh. Dia tadi kita nak kata dia tadi. Ha, Beming. Ha, tu kau kalau kau gitu lalu, aku habis misal dulu tak ada nak satu moyang tu. Ha. Ha. Yukramu asyaiku. Beming ni dia bukan agak hamada. Apa makna Beming? Dimuliakan akan Syekh. Siapa mulia? Tak tahu. Tok Guru mau ipak nampak. Nampak selipar. Tok pusing siap dah. Pihak mau pusing tak tahu. Lepas tu khabar apa? Motor Tok Guru pun nampak. Dia paling motor pun siap dah. Pihak tak tahu khabar apa? Kita ketik. Eh, dimuliakan guru. Siapa tak ada tu orang buat ni. Tapi tak ada tahu. Tak ada pio. Tak tahu tu pakai tu siapa ni. Oh, dia mocik tengok. Oh, Adri. Pakai dia ni. Yukram syaiku. Dama awal patah belok. Okay. Tak buat lah ni. Tengok berhati. Dimulia akan guru.
yufarrihu Zaidun akhahu. Jahit. Yufarrihu Zaidun akhahu. Menggembira oleh Zaid akan saudara dia. Kita nak kata ini sini. Yufar. Dengar sikit bah. Kayak ada orang tinggi dah tu kan, nak dengar sikit. Yufarrahu. Yufarrahu akahu. Akahu jadi apa? Naibah eh. Apa hukum naibah eh? Rapa? Akahu rapa tak? Mana alamat kata rapa? Eh? Domo ni? Kau apa ni? Kalau lah ni akahu nasab ke rapa ni? Yufarrihu Zaidun akahu. Akahu nasab tak? Yufarrihu Zaidun akhahu. Zaidun fa'il lah. Akhahu jadi apa? Lah ni ya? Akhahu jadi apa? Ni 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 lah ni lah ni lah ni. Tak nak tukar lagi. Jadi ma'ulun bi apa hukum dia? Nasab. Akhahu nasab ni nasab ni apa? Nasab ni apa? Sebab ising limau, nasak dengan alih. Panin. Dia mana kata ini sini? Dia ada robot dah ni. Aku. Ni. Tapi ni kena kira tengok pula lah. Ibarat dia tu. Dipermuli, digembirakan akan saudaranya. Siapa? Ada tu adik kakak yang mama atau siapa ya? Tu digembirakan akan saudaranya. Saudara bagi seorang. Seorang tu lah. Siapa ya? Zaid tu. Sini macam robot lah. Sebab apa? Ya ropok ganti pak eh. Bila ropok mana tulu alamat ropok. Dulu nasab dengan patah sebab isi lima. Nasab dengan alif sebab isi lima. Learning bila ropok ropok mana ropok dengan waw dah lah. Sebab isi lima ropok dengan waw, nasab dengan alif, kopak dengan kopak dengan kopak dengan nasab. Kalu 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 kalu. Isi lima ropok dengan waw, nasab dengan alif, kopak dengan kopak apa mak? Kopak dengan yo. Dipakat mai dua orang. Ayyubarrahu akhuhu. Yuqatilun muslimun al-kuffara. Memerangi, membunuh, memerang oleh orang Islam akan orang kafir. Nampak lagu mana pula, Beman? Oh, ada baris, ada baris. Aku ada masalah. Kena dah, kali lah hari kan? Ha? Ha? Yuqatalu. Ha, boleh dah, dah umat Allah patah dulu, okey? An? Al-Kuffaru. Apa makna memang? Dibunuh. Di perang akan segala orang kafir. Yuqatalul kuffaru. Siapa dia membunuh? Orang Islam eh? Al-Muslimun. Ada apa era? Lepas era apa? Dengan wab, isim? Jamu berzakat salim. Jamu berzakat salim. Apa dengan wab? Al-Kuffar orang nasab dengan patah kerana jamu tafsir. Kau tu rancang nak buku alamat. Kena ingat semua. Kau tu kena boleh memori taruh. Semua.
siapa mati. Alamak rompak nasab rompak. Dan habis nunggu hak tu habis. Ilmu nahu. Tunggu ya dah situ dah. Nunggu dia. Dan habis nunggu hak tu habis lah ilmu nahu. Alamak. Alamak rompak nasab rompak. Rompak ngapo nasab ngapo ya dengan ngapo apa semua tu kena bina. Hak tu kena ceng. Aku tanya hak tu. Ha, yastakhriju Muhammadun al-mala mengkeluarlah oleh Muhammad re akan harta dia. Yang nak jamu dia dah ni, yang waktu ambil duit. Yang nak jamu nasi dia mau. Pada mau tak sewa ya, kata dia waktu ambil. Dia mana kata dia re? Ha? Yastakhriju ha? Alma lu mana oi oi eh kebio ya ada orang dah yustakhrajul malu dikeluarkan akan harta itu dah tu tu nya bina sikit ya sebenarnya tu nak ya apa yang ingat bayangnya ingat. Kali itu Musa nak kata nak misal lah tu dah. Yung saru ditulung akan dia. Akan dia. Akan kolek masalan. Wayudah roju. Dan dipusing akan dia. Akan al-hajat masalan. Wayukramu. Dan dimulia akan dia. Akan asyaiku masalan. Wayufarrahu. Dan digembira akan dia. Akan saudaranya masalah. Wayuqatalu. Dan dibunuh akan dia. Akan al-kufaru masalah. Masalahnya tu. Wayustakhraju. Dan dikeluarkan akan dia. Akan al-malu masalah. Semua tu je tak sebut nak ipa'in lagi. Maka tanggung nak ipa'in domain mustati. Tak ada huwa belakang. Huwa rajuk klik mana tu tengok dalam tempat masing-masing. Ah, tu dah. Faham tak tu? Tu semua bina wak lagu ni ni untuk apa? Untuk mafu. Bina lagu ni untuk apa? Untuk pa'in. Wak mari lagu ni untuk sebutkan pa'in. Wak lagu ni untuk hazar pa'in dan merobohkan mafu tu. Wak lagu ni. Dua tu ya fa'in mudarat pun serupa dengan madi. Dengan madi marah tu. Eh, madi pula marai pun mudarat juga. Tapi mudarat pun marai lin fa'in. Nah. Tak ada apa dalam tu. Boleh? Eh? Eh tak tu? Eh. Kesimpulanlah kita pada tu je. Buat mimi mula nampak. Mimi mula nampak. Atau apa-apa ni, dia tolong mimi mula nampak. Mula nampak. Tapi kita kena ngaji, ngaji kitab. Haa, kitab. Ngaji kitab ni kena pilih. Kitab kita, kalau kita nak ngaji ni, kena kitab. Tua dia tu kena masuk oleh Ahlul Ma'rifah. Sekuai-kuainya, kitab dia tu, orang mengarah tu kena ke wali-waliullah. Maka bila kitab mereka ni, kitab orang yang kena tu, ha, yang berkat dia tu dah ada di karangnya dia. Maka bila kita ngaji, mudah kita buka. Tuhan buka ilmu melalui kitab dia mahu mudah. Kalau kita pilih kitab. Sebab tu, dia tak sedap ngaji kitab baru-baru. Walaupun mudah pun. Kitab baru lah ni, kita buat tengok. Pelaga ya, tengok untuk nak sem. Faham, kau percaya ya. Tapi ngaji, tak ngaji kitab baru. Tak awal, tak sedap. Sebab orang baru ni, dia tak sampai ke tahap orang dulu. Makrifah dia dengan Allah, dekat dia dengan Allah, tak sama. Maka kita dia mana tengok mata izi ke apa semua. Nyata ke berkat teh sampai kiamat. Kita ngaji kitab lah ni. Mata bina nampak sama ada ya, tapi dah ya ke berkat teh dia tu. Mata izi ni lama dah ni korong yang kena. Apa dah? Sok sik sok. 600 pi 600 pi 600 700 800 800 tahun lebih mata izin siapa kita hari ni orang duk ngaji mari siapa kita
pokok korong dok orang duk ngaji. Jauh daripada dia mengarang mari siapa lagi. Tu nyata barakah. Tuhan tak pelisuh ilmu dia. Tuhan tak zahir tak mau. Mata jimiah sepatutnya juga. Maka ngaji kita orang lapis ni, ni kita tak sia-sia. InsyaAllah berkat yang ada pembukaan Tuhan tu mudah. Tu anak baci dia. Dia tu hukum main. Lapis tu tahu dah. Aduh, kita ni bukan kita baru nak ngaji. Oh, orang dulu payat roi pi ni. Deh, negeri tani ngapa dah negeri tani. Masih 300 pi teluk manok, 300 pi. Tapi teluk manok ni belut lebih dah. Ya 300 pi lama lah. Sebenarnya kena tukar, tu kena tukar semua lah deh. Ini duduk 100 pi situ, masuk kita leluh pun 100 pi dah. Kita nak 100 pi dah pun, duduk 100 pi lagi sejik. Ya kena 100 pi boleh dah sejik tu. Ya sebab itu kau semua ni. Hak tu dah kita pelat tu. Ya kena tukar semua, 300 pi. Lepas tu pi mai esok tu, 301 pi. 302 pi, 303 pi. Ya kena tukar. Sejik teluk mana tu 100 pi kita kata dah. Tak lepak 400. Tu pun baru setengah korong ni bagi kita ni. Tengah ya bagi kita mata izi kita. Tuan Wadi Hussein tu dia kena hidup mari dua kali untuk nak bina masjid tu. Barulah sama harga, sama masa dengan mata izi. Tu yang ni. Kita lele pun. Sebab tu kita hanya macam miyok lah. Oh ya dok dok dok. Kita bukan nak dihalau besar. Nak disapa mengara kita. Nak dipiakan kita. Betul ya. Dan ngaji, ya Tuhan buka. Kau nampak berkat ya tak ada. Habis. Betul. Meh, padahal lagi. Meh kata padahal dah. Kalau saya ada sikit lagi eh. Boleh tak sikit lagi? Mereka buat lam sikit lah. Dah. Boleh sekerat barang dah. Dah. Boleh sekerat barang lagi dah. Wa'lam annahu yadkhulu alal fa'lin mudari'i ma wala anna fiyatani fala yughayyirani siratahu. Ya kata. Ya tu dia kata wa lam wa istina i'lam fa'e amar alima ya'lamu ilman wa ma laman fa huwa alimun wa zaka ma'lumun i'lam la ta'lam. I'lam tu fa'e amar amma annahu tu jadi maf'ul apa ni jatuh pada maf'ul bagi i'lam. Anna tu jatuh tempat mapu. Kerana iklam ni muta'addi. Ya nak kepada mapu lagi. Maka sini ya kena tempat mapu. Iklam ni sini tempat mapu. Maka mapu je kena isim. Tiba-tiba Anna mari sumak tempat ure. Maka wajib kena baca patah Anna. Baca patah Hamzah tu kerana mari sumak tempat demo. Wa Hamzah pat wa hamza innaftah lisad di masdarin masaddaha wa fi siwa kadzak siri dah dia kata hamza bagi anna kena patah bila jatuh sumak tempat masdar lagu ni maka sini dia jatuh tempat maf'ul maka kena baca patah anna nak baca inna tak leh baca inna tak leh tak sah pada gaedah kena baca anna jadi gapo sini maf'ul bagi i'lam. Sebab tu dia menterjemah akan bahawa so tu. Akan tu sebab mu'u dah. Anna tu ameh. Nara nasa isim rapat khobar. Ya sara inna inna anna dia. Ya sara inna. Kalau nasa isim merapatkan khobar. Mana isim anna wey? Dome. Hu tu isim anna. Apa hukum isim anna? Nasa. Pada tu hu nasa lah. Ya nasa. Tapi nasa pada mahal tempat ya saja. Tu eh. Tua tak lera, tua tak lera nasak. Sebab dia domir.
Domain ia bina. Wa kullu mutmarillahun bina yajib. Wajib bina semua domain. Maka hu tu bina atas domo. Tapi mahan dia mahan nasab kerana isim anna. Tu. Lepas tu mana khabar anna? Aduh. Iza jitama'a. Hai, kalau i'lam annahu. Mana khabar anna? Mana khabar anna? Mana khabar dia? Eh? Yadkhulu. Yadkhulu tu khabar bagi anna. Yadkhulu fa'il apa wei? Fa'il mudhari'. Dakhala yadkhulu. Ha, fa'il mudhari' bina maklum ke bina lil fa'il? Bina lil maf'ul ke lil fa'il sini? Lil fa'il. Yadkhulu. Ha, tu kaji lepas bakal tu. Ha, mana fa'il dia? Mana fa'il dia? Ha, ma wala depan ma tu kosatkan lafaz ma jadi fa'il bagi yadkhulu. Ma tu kosat lafaz jadi fa'il. Wala wal tu atop pada ma tu jadi fa'il juga iktiba'ah atop kosatkan lafaz la tu jadi fa'il. Ala takluk ke mana? Takluk pada yadkhulu. Ala raja al-fi'li majrur bagi ala al-mudhari' sifat pada al-fa'li. Jumlah yadkhulu itulah. Yadkhulu fa'il serta fa'il itulah jadi khabar bagi anna. Lepas tu kaedah kita bila buat khabar dengan jumlah mesti ada domain rabitah rojak klik kepada mubtada ataupun isim anna. Mana domain rojak klik kepada huri annahu? Tak ada. Tak ada. Bila tak ada tu lah isyarat kata hu tu domain rusyak ni. Haa, tu dia. Tu ya. Tu ya. Haa, tu. Eh, kena semula pula. Nampak meh dah. Meh kata, eh, wasagli yak dah weh. Eh, wasagli yak dah. Kena semula. Ya, semula pula. InsyaAllah. Sikit-sikit jadi bukit. Sikit-sikit jadi bukit. Tapi syaratnya kena tambah lah. Sikit-sikit yang bertambah jadi bukit. Kalau sikit-sikit tapi tak nak tambah apa, tak jadi bukit lah tu. Sikit-sikit kan? Sikit-sikit kan? Nak jadi bukit bila? Dia kena tambah sama. Tapi syaratnya kena bertambah. Bertambah. Qalilan, qalilan. Apa tu? Gapa yang mana tu? Qalilan, qalilan. Eh? Gapa ni? Sara, qalilan. Gapa? Sara, jabalan. Qalilan, qalilan. Ijtahid. Qalilan. Ijtahid ijtihadan qalilan. Qalilan yang kedua mari takkid. Takkid lafzi bagi qalilan yang ke pertama. Bersungguhlah kamu sebagai bersungguh yang sedikit. Sikit-sikit dia kata. Qalilan sifat bagi makmum tolak yang masuk. Oh tu. Erok gitu. Sungguh sikit, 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 sikit. Sungguhlah sedikit. Sungguhlah sebagai sungguh yang sedikit. Fasara, maka jadilah ia. Ia al-ijtihadul qalil tu. Jadilah kesungguhan yang sedikit tu. Jabalan, jadi kal jabali. Seperti bukit lagi akan datang. Jadilah kesungguhan yang sedikit itu seperti bukit asana. Kejabalan ni kal jabal. Jabalan tu bina atas jalan hazah orang panggil tashbih balik. Bukit zohid nampak nasab sebab khabar sorak tapi hakikatnya tashbih balik. Jadi kal jabal serupa dengan bukit. Maka jadilah hok sikit tu jadi seperti bukit. Sebab bila kita sikit kita bertambah sikit jadi seperti bukit. Tu kira lagi tu. Kalian, kalian sorok, kalilan.
Dengar. Hak ni dah. Qalilan, qalilan sara, qalilan. Pasal apa? Pasal tak ada bersungguh mana. Sikit-sikit tapi right. Tak ada mengapa taruh. Apa jadi sikit situ? Itu dah. Boleh. InsyaAllah. Mudah-mudahan boleh. Kemudian kata semula pula lah, wa'lam annahu wallah subhanahu. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa 'ala alihi. Allahumma inna na'udzubika min ayyi la yaqdiru. Es'aluka 'ilman nafi'an. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad. والحمد لله يا ربنا تربنا على لظى أشربنا فتب علينا توبة تسير كل حوما واغفر لنا عوراتي وامن العافية واغفر لوالدينا ربي ومولودي